للنبي الكريم وعلى اله واصحابه والتابعين والتابع التابعين ولسادات العلماء والاولياء والاتقياء والاصفياء ولجميع مشايخنا من مشارق الارض الى مغاربها الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil Nahmaduka rabbi wa nasta'inuka wa nastahdi wa nastaghfiruk Wa nusni 'alaika wa nukabbiruk Wa ya Allah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbish rahli sadri wa yassir li amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid li fi lisani wahdi qalbi bi jahi sayidina an muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Wa la hawla wa la quwata Illa billahi al-aliyyi al-azim Amin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang berusaha barisan ahli jawatan kuasa masjid Yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal Para hadirin, muslimin, muslimat Yang mudah-mudahan kita semua mendapat taufik dan keampunan serta rahmat daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas taufik dan inayah daripada sisinya memberikan kepada kita kesempatan waktu dan kekuatan untuk sama-sama kita melaksanakan solat asar secara berjamaah dan diikuti dengan iktikaf di dalam masjid untuk kita sama-sama mengambil apa yang dapat kita ambil faedah daripada ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang insya-Allah akan kita bacakan nanti. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar majlis kita pada petang ini dihitung sebagai salah satu amalan soleh yang kita lakukan pada akhir-akhir waktu Ramadan yang akan berakhir tidak lama lagi. kita bermohon agar Allah agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis kita pada petang ini sebagai salah satu daripada perkara yang dapat memberatkan amal soleh kita di sisi Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Kita telah pun berada sama ada kita nak ataupun kita tidak mahu, sama ada kita suka ataupun kita bersedih kita telah pun berada pada detik terakhir daripada bulan Ramadan. Dan seorang yang beriman dan orang yang bertakwa dan orang yang merasakan indah dan seronoknya berada di dalam bulan Ramadan pasti hampir menangisi pemergian bulan Ramadan. Dan orang yang fasik mereka akan bergembira dengan pemergian bulan Ramadan kerana mereka sendiri telah meninggalkan Ramadan sebelum Ramadan meninggalkan mereka. Tetapi orang-orang yang beriman, mereka sentiasa berkejar. Dan berkejar untuk Ramadan itu sepatutnya semakin lambat meninggalkan mereka. Kerana orang yang beriman, hati mereka itu merasakan seronoknya jiwa dan roh apabila merasakan keseronokan dan kesedapan berada dalam bulan Ramadan. Ini adalah sifat orang yang beriman. Dan orang yang beriman akan bertambah lagi keimanannya dan kesungguhannya selagi mana bulan Ramadan belum berakhir. Meskipun tuan-tuan berbaki lagi lima minit atau sepuluh minit atau lima belas minit, kita sebagai orang yang beriman mesti mengambil peluang waktu itu untuk buat apa yang paling mampu untuk kita isi dengan amalan-amalan soleh. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, kalau kita nak berbicara tentang muhasabah, sebenarnya masih belum terlalu terlambat untuk kita bermuhasabah. Waktu ini dalam bulan Ramadan, bulan yang saya rasa kalau ustaz-ustaz sebut daripada peringkat awal, disebutkan sebagai bulan awaluhu rahmah. Permulaannya adalah rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa awsatuhu marfirah pertengahannya adalah keampunan daripada sisi Allah Subhanahu wa taala wa akhiruhu itqu minan nar dan pengakhiran Ramadan itu adalah perlepasan manusia daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala bulan yang disebutkan di dalam Al-Quran dalam suratul Al Baqarah Allah merakamkan syahr ramadan allazi unzila fihi al-Quran bulan yang pada waktu itu diturunkan di dalamnya akan Al-Quran Bahkan ulama mengatakan bahawa istimewanya bulan ini kerana al-Quran. Istimewanya bulan Ramadan kerana peristiwa penurunan al-Quran. Dan menjadi agung bulan ini kerana padanya terdapat pembacaan al-Quran, peristiwa penurunan al-Quran dan al-Quran dibudayakan, dihidupkan pembacaannya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bulan ini juga yang selalu kita dengar pada setiap waktu akan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bau mulut orang yang berpuasa la khalufu fami saimi athyabu indallahi min rihi misk bau mulut orang yang berpuasa adalah lebih harum di sisi Allah daripada bauan kasturi kita juga mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan bulan Ramadan mereka-mereka yang berpuasa pada waktu siangnya Allah akan berikan badannya dua kegembiraan kegembiraan pertama farhatun inda fitrih kegembiraan ketika mana dia nak menyambut hari raya ataupun kegembiraan ketika dia nak berbuka puasa dan yang kedua adalah kegembiraan ketika dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya kita mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan bulan Ramadan yang selalu diulang-ulang Setiap kali hari dalam bulan Ramadan disebutkan bahawa setiap amalan sunat yang dilakukan dalam bulan Ramadan akan dikurniakan oleh Allah amalan ataupun pahala melakukan amalan fardu dan setiap satu kefarduan yang dilakukan dalam bulan Ramadan akan digandakan sehingga 70 kali ganda. Tuan-tuan, semua kelebihan ini akan berakhir sekejap lagi. Semua kelebihan ini, semua keistimewaan ini akan berakhir sekejap lagi. Apatah lagi satu hadis yang paling-paling kita harapkan disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam innallillahi minan nar bagi Allah taala itu hamba yang akan dilepaskan daripada api neraka Allah subhanahu wa taala yang mereka itu akan dipilih setiap malam daripada bulan Ramadan tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala sayugianya kepada kita orang yang beriman sememangnya merasa sebak dan sedih bulan yang penuh dengan kebaikan dan ganjaran syaitan diikat pahala diganjari pintu syurga dibuka pintu neraka ditutup dan pelbagai amal-amal soleh yang lain digandakan oleh Allah Taala akan berakhir tidak lama lagi maka tuan-tuan kita semua mengharapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala setelah kita berusaha daripada awal Ramadan sampailah kepada waktu ini Tuan-tuan kita kena ingat Setiap kerja yang kita buat Akan ada gaji dan upahnya Tuan-tuan boleh melihat Seorang pekerja yang bekerja dengan seorang majikan Apabila selesai daripada tugasannya Majikan akan memberikan imbuhan dan upah gajinya Begitulah orang yang beriman setelah mereka bekerja Bersungguh-sungguh dalam bulan Ramadan Daripada membaca Al-Quran Daripada melaksanakan tarawih Qiyamul lail I'tikaf zikir, istighfar, berikan makan kepada orang berbuka puasa, sedekah, menghidupkan malam, ketahuilah semua kerja itu akan diberikan ganjaran dan bayaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Esok tuan-tuan, malam ni dah habis dah. Maka malam ini kalau ikut sebulan kerja tuan-tuan, sebulan gaji dah. Dapat gaji dah. Elaun tambah pula bonus hari raya. Tambah bonus hari raya tetapi tonton kena ingat Allah Subhanahu wa taala disebutkan di dalam Al-Quran faman aufa bi'ahdihi min Allah siapakah yang lebih paling menepati janjinya selain daripada Allah Allah yang paling menepati janji. Setelah diberitahu kepada kita pahala amal sekian dan sekian digandakan sekian dan sekian, Allah akan menepati janjinya. Segala usaha kita akan dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu tuan-tuan ketahuilah, kepenatan yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan, penat itu telah pun hilang. Penat kita bangun malam, hilang dah penat itu. Penat kita baca Quran khatamkan 3 kali, 4 kali, 5 kali, habis dah kepenatan itu. Penat kita bangun solat sunat duha, iktikaf di masjid, penat itu akan hilang. Tetapi pahalanya kekal di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Soalannya tuan-tuan, untuk apa pahala yang kita kumpul banyak-banyak tadi? Tuan-tuan, kita kena tahu bahawa dunia yang kita sedang hidup ini adalah tempat yang singkat kita berada dan dipinjamkan waktu kita berada di sini. Tidak lama lagi kita semua akan berpindah kepada satu alam yang lebih panjang waktu hidupnya. Lebih dahsyat suasananya. Dan selepas daripada alam itu kita akan dipindahkan ke satu tempat tinggal yang akan kekal kita berada di dalamnya. Sebenarnya amal yang kita buat banyak-banyak dalam bulan Ramadan yang kita hiasi amal-amal kita yang soleh adalah untuk semata-mata menempah tempat tinggal kita sama ada tempat tinggal seorang manusia itu berada dalam neraka wal ataupun berada di dalam syurga Allah yang akan kekal abadi penuh dengan kenikmatan. Tuan-tuan, kalau tonton tuan -tuan buka di dalam al-Quran bermula daripada surah Al-Fatihah sehinggalah kepada surah An-Nas. Tonton akan mendapati Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulang ayat yang begitu banyak, terlalu banyak. Sangat banyak. Dalam surah Ar-Rahman diulang dalam surah Al-Waqi'ah diulang dalam surah Al-Hadid diulang dalam surah Qaf diulang Dalam surah Ali Imran disebutkan Dalam surah Al-Mursalat dalam surah Ad-Dukhan semua ayat itu mengulang-ulangi gesaan kepada manusia untuk beringat bahawa kehidupan kamu yang paling lama dan paling panjang sama ada di dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan, penuh dengan kerehatan, penuh dengan pemberian anugerah nikmat yang tidak akan putus-putus ataupun manusia akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya disediakan azab, bakaran, siksaan, tidak ada kerehatan, kehausan, kelaparan yang tidak ada penghujungnya. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah semua amal yang kita lakukan Kita nakkan ganjaran pahala daripada Allah Yang pahala itu akan ditebus dengan kita memasuki syurga Allah subhanahu wa ta'ala Dan tuan-tuan ketahuilah Bahawa syurga adalah balasan terbaik Allah berikan kepada kita semua Sebab itu tuan-tuan Nabi SAW pernah menyatakan di dalam satu hadis Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu nak meminta kepada Allah sallallahu al firdaus al a'la mintalah kepada Allah agar dimasukkan ke dalam syurga firdaus yang tertinggi. Sebab tuan-tuan itu adalah cita-cita orang yang beriman. Sebab itu saya sebut kepada diri saya dan kita semua ingatkan kembali letakkan cita-cita tertinggi dalam diri kita adalah nak masuk syurga. Kalau kita hanya meletakkan sekadar di dunia pada cita-cita tertentu ketahuilah cita-cita itu mungkin tercapai mungkin tidak tercapai. Hatta kalau tercapai pun kita tidak akan puas dengan cita-cita tadi. Tetapi seandainya orang yang beriman meletakkan cita-citanya adalah untuk masuk ke dalam syurga Allah. Dan di dalamnya Allah anugerahkan pelbagai nikmat yang tidak akan pernah berhenti. Ketahuilah tuan-tuan itu adalah tempat tinggal yang sebenar. Tuan-tuan kalau tuan-tuan rajin balik nanti malam nanti malam raya ni tuan-tuan kena hidupkan tuan-tuan buka Al-Quran, tuan-tuan buka pada dua tempat. Tempat yang pertama tuan-tuan buka daripada surah Ali Imran. Muka surat yang kedua daripada surah Ali Imran. Allah Taala seolah-olah nak menggambarkan kepada manusia yang pastinya kita semua ini ada cita-cita di dalam dunia. Cita-cita kita nak menambahkan harta Cita-cita kita nak menambahkan tanah dan kebun-kebun dan dusun-dusun Cita-cita kita untuk mendapatkan kedudukan dan pangkat Tetapi Al-Quran cuba nak membetulkan kembali alignment otak kita Untuk fikirkan bahawa cita-cita kamu yang paling baik disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran Muka surat kedua daripada surah Al-Imran Allah Ta'ala ketika mana menceritakan Zuyina linnasi hubbu syahawat minan nisa'i wal banina wal qanatirul muqantarat min adh-dhahab wal fidhah wal khayl al musawamah wal wal dunya dihiasi bagi manusia itu mencintai wanita-wanita cinta suka kepada perempuan itu tabiat dan nafsu yang memang dijadikan di dalam diri manusia yang perlu dikawal dan dikelola sebab itu manusia berkahwin. Walbanina, manusia itu disiptakan, dihiasi mencintai anak-anak. Suka ada anak. Dan itu memang kecintaan kita. Walqanatiril muqantarati minal zahabi wal Mencintai duit, harta daripada emas dan perak. Itu kebiasaan manusia. Wal Khailil Musawamati Wal Anam Wal Harz dan manusia itu dihiasi untuk mencintai kenderaan-kenderaan. Kalau zaman dahulu disebutkan dengan Al kuda Khail kuda-kuda, Wal Anam binatang-binatang ternakan, Wal Harz dan memiliki kebun-kebun dan tanah-tanah, bendang-bendang yang besar. Ini semua adalah memang manusia diciptakan akan ada kecenderungan-kecenderungan itu. Ayat itu pun ditutup dengan menyatakan zalika mataul hayati dunia. Ketahuilah bahawa semua yang disebutkan itu adalah keseronokan-keseronokan yang Allah ciptakan bagi kamu di dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab dan di sisi Allah itu adalah tempat kembali yang baik. Maka Al-Quran pun menyambung pada ayat seterusnya. Ini menjadi kemuncak kepada orang yang beriman. Kul katakanlah hai Muhammad kepada mereka semua. Aunabbiukum bi khairim min dhalikum. Nak tak kami khabarkan kepada kalian semua apa yang lebih baik daripada semua itu? Tuan-tuan, ini cita-cita tertinggi orang beriman. Qul a'unabbiukum bi khairin min dhalikum. Nak tak kami berikan kepada mereka satu berita yang lebih baik daripada semua itu? Lil ladzina taqau. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa. Tuan-tuan, bagi orang yang bertakwa Ini adalah tujuan kita puasa Ramadan Kita hidupkan Ramadan La'allakum <tuk> tattaqun. Nak jadi orang yang bertakwa Al-Quran sebut Lillazinat <tuk> taqau Bagi orang-orang yang bertakwa Dalam dunia ni tuan-tuan Semua keindahan-keindahan tadi Dia ambil dengan takwa Tuan-tuan Maknanya apa? Dia ambil dengan rasa takut kepada Allah Dalam menghadapi wanita tuan-tuan Dia hadapi dengan takwa Takut dengan fitnahnya Takut dengan cabarannya Takut dengan ujiannya Kalau diambil pun ianya sebagai isteri Diambil dengan kalimah Allah subhanahu wa ta'ala Dan takut melakukan perlecehan terhadap amanah tersebut kalau diberikan harta, diambil harta tersebut. Dan dia khawatir dengan takwanya itu, dia takut kalau harta ini melalaikan dia. Maka digunakan pada sekara, perkara yang bawa kepada nyataan kepada Allah SWT. Tuan-tuan, lillazhi nattaqaw. Bagi orang-orang yang bertakwa. Tuan-tuan ni, balasan dan cita-cita agung seorang yang beriman. Lillazhi nattaqaw inda rabbihim jannat. Bagi orang-orang yang bertakwa itu, Allah kurniakan baginya itu syurga-syurga kebun-kebun syurga-syurga yang terlalu indah tuan-tuan nak ceritakan tentang syurga ni tuan-tuan kalau kita selalu baca Quran, kurang baca WhatsApp, kurang baca Facebook, kurang baca Twitter, kita akan rasa seronok syurga. Tetapi kalau tuan-tuan terlalu banyak baca media, kurang kan baca Quran, tuan-tuan tak akan rasa syoknya syurga itu. Sebab tuan-tuan ketika mana sampai ayat tentang syurga, Allah cuba menggambarkan syurga dengan pelbagai cara. Dengan pelbagai uslu, dengan pelbagai kaedah supaya manusia tertarik dengan nikmat yang Allah s.w.t sediakan hanya bagi orang yang beriman. Tonton tak percaya? Tonton boleh baca surah Al-Waqi'ah dan tonton baca surah Ar-Rahman sebelah-sebelah surah tu. Surah Ar-Rahman, Al surah Al-Waqi'ah sebelah. Tetapi penceritaan syurga di dalamnya berbeza. Allah Ta'ala nak gambarkan indahnya syurga itu Yang kalau kamu jadikan itu cita-cita kamu Kamu akan berjaya mendapat keindahan yang banyak Tuan-tuan, orang beriman bila dah dengar tentang syurga Segala ujian di atas dunia akan menjadi ringan Ujian kekalahan Dia akan sabar kerana dia yakin Dia akan diberikan kepada Allah Ta'ala kemenangan yang tinggi Ujian sakit dia akan sabar dan tabah menghadapinya Kerana dia yakin Sakit macam mana lama pun Dia akan mati dan waktu itu dia akan dimasukkan ke dalam tempat dia penuh dengan kerehatan. Ujian kemiskinan. Ujian bebanan dan tanggungjawab yang banyak. Dia akan sabar kerana dia yakin macam mana pun banyak tanggungjawab, satu masa dia akan berehat di dalam satu tempat yang penuh dengan kenikmatan. Sebab itu orang yang beriman kita diajar bahawa cita-cita kita yang tertinggi adalah untuk mendapatkan syurga. Seandainya kita pendekkan cita-cita itu, tuan-tuan, di dunia kita akan rugi, di akhirat kita akan rugi. Jadi tuan-tuan, kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar bulan Ramadan yang kita ada ini, tuan-tuan, Allah pasakkan benar-benar dalam diri kita kecintaan kepada akhirat Allah. Cita-cita yang tinggi untuk masuk ke dalam syurga Allah dan selamat kita daripada tipu daya dari dunia yang selalu selalu nak menyesatkan cita-cita kita ini agar sentiasa melihat indahnya dunia sehingga kita terpesong daripada keindahan akhirat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Quran menyatakan lil ladzina taqau bagi orang-orang yang bertakwa. Inda rabbihim di sisi Tuhannya jannat syurga tajri min tahtiha al-anhar mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha. Tuan-tuan, mereka akan kekal di dalamnya ayat perkataan khalidi Fiha... mereka kekal di dalamnya memberikan satu pemahaman kepada kita bahawa di dunia kalaupun kita mendapat segala nikmat dia tidak akan kekal. Kita dapat nikmat sehat tidak akan kekal. Kita dapat nikmat harta tak akan kekal kerana akan diwariskan oleh pewaris kita. Mendapat nikmat kecantikan tidak akan kekal akan kita tua. Tuan-tuan tapi al-Quran sebut khalidina fiha kalian akan kekal di dalamnya kalau muda kekal muda mahligai-mahligai dan harta-harta yang mewah kekal di dalam syurga bidadari-bidadari dan wanita-wanita yang Allah sediakan bagi mereka di dalam syurga kekal untuk mereka bahkan kecantikannya kekal bagi mereka perawan mereka kekal untuk mereka Allah sebut di dalam al-Quran bahkan cinta isteri-isteri yang Allah ciptakan dalam syurga itu cintanya kepada suaminya dalam syurga kekal tidak akan pernah berubah ini Allah sebut dalam Al-Quran. Wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala ta'zima illa qilan salaman salama. tuan yang dimuliakan Allah. Kemudian disebutkan khalidina fiha wa azwajum mutahharah dan diberikan kepada kamu pasangan-pasangan yang mulia, yang suci dan bersih. Bukan seperti di dunia. Tetapi suci dan bersih Sangat indah, sangat cantik Tidak ada haib, tidak ada nifas Tidak ada peluh, tidak ada hingus Tidak sakit Adalah pasangan yang sangat kekal bagi kamu Wa azwajum mutahharah Wa ridwanum minallah Yang paling besar daripada semua itu Adalah redha daripada Allah Ta'ala Yang akan diberikan kepada penduduk syurga Tuan-tuan yang dimulakan Allah Kemudian ayat itu ditutup dengan apa tuan-tuan? Wallahu ra'ufun bil ibad. Sesungguhnya Allah sangat maha santun. Kasih kepada hambanya. Siapa hamba ni? Al-Quran pun sebut. Hamba ni tuan-tuan dia ada perangai. Apa perangai dia tuan-tuan boleh amalkan dah hari ni tuan-tuan. Sifat hamba itu apa? Disebutkan pada ayat sebelahnya atas sekali. Muka surat sebelah atas sekali. Al-lazina yakuluna rabbana innana amanna fagfir lana dhunubana waqina azaban ini adalah perangai hamba Allah yang dimasukkan ke dalam syurga hamba itu selalu berdoa apa doanya tuan-tuan doa ni ambil tuan-tuan simpan amalkan dan sentiasa baca ini doa yang disebutkan dalam al-Quran wallahu raufum bil ibad doanya apa rabbana wahai tuhan kami Innana sesungguhnya kami amanna beriman kepada mu, wahai Allah, faghfir lana ampunkan dosa-dosa kami. Waqina azabannar. Faghfir lana dhunubana wa qina azabannar. Ampunkanlah dosa-dosa kami dan selamatkan kami daripada api neraka. Kemudian ayat itu pun disambung dengan sifat hamba. Lima sifat hamba Tonton kalau ada Quran, tonton boleh buka. Doa ni ambil dan amalkan. Sebab doa ini dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quran menceritakan tentang sifat hamba. Apa doa tuan-tuan? Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azabanna. Surah Ali Imran. Ayat berapa? Ha? 16. Ayat 16. Surah Ali Imran ayat 16 Kemudian ayat itu disambung sifat mereka as-sabirina sifat hamba itu adalah dia sabar. Sabar ini tuan-tuan sabar melaksanakan perintah Allah. Sabar di atas ujian Allah. Kerana dunia memang tempat untuk diuji. Dan sabar di dalam meninggalkan maksiat kepada Allah. As-sabirina wal qanitina was dan orang-orang yang benar wal qanitina dan orang yang taat kepada Allah dan diusah untuk menjadi orang yang taat kepada Allah wal munfiqina dan orang yang selalu infak di jalan Allah subhanahu wa taala dia keluarkan duitnya untuk jalan kebaikan wal bil ashar sifat yang kelima tuan, -tuan tadi sabar as-sabirina benar wal qanitina taat kepada Allah wal munfiqina dan orang yang infak di jalan Allah wal mustaghfirina bil ashar dan mereka yang selalu beristighfar pada waktu sahur beristighfar pada waktu sahur ni tuan-tuan bukan semua orang boleh buat tetapi kalau boleh buat orang ini special istighfar pada waktu sahur esok dah tak ada sahur dah esok dah tak ada sahur tazkirahnya hari ini Tazkirah istighfar sahur hari ini Tapi esok dah tak ada sahur tuan, -tuan bangun juga untuk sahur tuan, tuan tak boleh puasa Tak boleh puasa Jangan nak tunjuk baik pula tuan-tuan Mentang-mentang dia imam masjid Dia kata aku imam masjid batu lima Orang lain semua tak puasa Biar aku yang puasa Tuan-tuan itu bukan baik tuan-tuan Itu bodoh namanya <laughs> Kerana berpuasa pada satu syawal Hukumnya haram hukumnya haram. Kerana Nabi SAW menyatakan hari raya itu adalah hari makan dan hari minum. Dan hari bergembira. Hari makan, hari minum dan hari bergembira. Tetapi tuan-tuan kena ingat, orang-orang salaf dia kata, ya betul ini hari bergembira. Tetapi kami tetap bersedih kerana Ramadan meninggalkan kami. Dan tuan-tuan kita juga kena bersedih, merasa hibur kerana Ramadan yang penuh penuh tuan -tuan, dan tak ada bulan seperti ini akan meninggalkan kita dalam detik sejam lebih lagi sikit je berbaki nak buat amal apa tuan -tuan, inilah waktunya tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala tuan-tuan yang belum niat itikaf niat itikaf tuan-tuan kita masih lagi berada dalam amal soleh bulan Ramadan ni niat itikaf ni niat je tuan-tuan tidur pun tak boleh Tuan-tuan nah, nah. Itu ayat pertama Kemudian Allah gambarkan Suasana keadaan Akhirat itu untuk ditakutkan kepada orang yang beriman Di dalam surah Al-Furqan Dalam surah Al-Furqan Dalam surah Al-Furqan Allah gambarkan lagi Ini pun doa juga tuan-tuan boleh amalkan Doa ni doa yang Quran ajar Bukan Pak Kiai aja, bukan Ustaz aja, tapi Quran yang ajarkan. Tonton buka surah Al-Furqan, buka muka surat kedua terakhir. Bukan muka surat kedua, kedua terakhir. Kedua terakhir daripada suratul Al-Furqan. Muka surat kedua terakhir daripada suratul Al-Furqan. Di tengah-tengah itu tonton akan jumpa satu firman Allah subhanahu wa ta'ala Wa ibadur rahmanil yamshuna alal ardi hauna Allah ceritakan satu jenis sifat hambanya Yang sangat dia suka yang kalau kita bersifat dengan sifat ini insyaallah kita juga akan disukai oleh Allah taala dan kalau manusia telah disukai Allah ayat itu ditutup dengan ulaika nal alghurfata bima sabaru mereka akan dikurniakan mahligai dan tempat yang indah di dalam syurga tuan-tuan apa sifat itu saya tak nak sebut semua tuan-tuan boleh buka terjemahan dia saya nak sebut satu daripada sifat itu tuan-tuan dua daripada sifat itu mereka mereka alladzina yamshuna alal ardi hauna mereka yang berjalan di atas muka bumi dalam keadaan merendah diri tawadhu walaupun dia imam walaupun dia waibi walaupun dia datuk walaupun dia ustaz walaupun dia kiai walaupun dia syekh tetapi dia berjalan di atas muka bumi dia tidak menyombongkan dirinya Jumpa you know tak? Surah Al-Furqan, muka surat kedua terakhir bukan muka surat kedua muka surat kedua terakhir maknanya apa buka surah selepas tu undurkan dua muka surat dah dah jumpa dah dah buat muka surat yang kedua dah okey muka surat yang kedua tu tengok separuh yang terakhir separuh di bawah separuh di bawah ada perkataan wa ibadur rahman jumpa tak dekat bintang tak silap saya wa ibadur rahmanillazina yamshuna alal ardi hauna Separuh kedua bawah sekali Tak jumpa buat ibadur Rahman Surah Al-Furqan Betul tak surah Furqan? ah ha, surah Furqan, ah ha, jumpa dah okay. Tuan tengok. tengok ayat tu Wa ibadur Rahman dan hamba Allah yang maha pengasih Allazina yamshuna alal ardi hauna mereka berjalan di atas muka bumi dalam keadaan hina iaitu merendah diri tawaduk Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabila mereka itu bertemu dengan orang-orang yang jahil memperlekeh mereka, mereka akan mengucapkan sejahtera. Tonton ambil ni doa ni, ayat selepas itu. Ayat itu kata apa? Wallazina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzab jahannam. Ini doa tuan-tuan, doa orang yang disebut oleh Allah dalam Quran hamba. Ayat berapa makcik? ayat 63 163 83 tuan-tuan 63 tuan-tuan ayat itu menyebut dan sifat hamba Allah itu lagi selain dia jalan dengan tawaduk apa dia mereka selalu berdoa ha ni doa ni tuan-tuan Quran sebut mereka tu berdoa dengan doa ini apa doa je? rabbana srif anna azab jahannam Jumpa tuan-tuan Wahai Tuhan kami Palingkanlah daripada kami itu azab api neraka jahannam Inna azabaha kana gharama Sesungguhnya api neraka jahannam itu adalah azab yang sangat-sangat pedih Innaha sa'at mustaqarram wa muqama Dan neraka jahannam itu merupakan seburuk-buruk tempat tinggal dan tempat kembali Tuan-tuan, ayat yang di awal ceritakan tentang syurga. Ayat yang dalam surah Furqan ceritakan sifat hamba Allah yang berada yang sangat takut kepada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, dua ayat ini memberikan gambaran kepada kita semua. Apa dia tuan-tuan? Gambaran kepada kita semua bahawa kehidupan kita yang sebenar adalah di akhirat. Dan kehidupan yang sebenar itu ditentukan sama ada kita masuk syurga ataupun neraka dan tuan-tuan ketahuilah dalam bulan Ramadan di kalangan kita ini ada yang terpilih namanya disenarai pendek kan tuan-tuan pernah dengar ustaz-ustaz ceramah setiap daripada kita ni ada nama dalam syurga ada tempat dalam neraka tuan-tuan pernah dengar setiap kita ada tempatlah dalam syurga dah tempat kita ada dah tanah kita mahligai kita ada dalam syurga dan kita pun ada tempat dah reserve dalam neraka Cuma apabila kita tak masuk ke dalam neraka, mudah-mudahan kita akan ambil tempat kita dalam syurga. Dan tempat dalam neraka akan diambil oleh orang lain. Yang masuk ke dalam neraka. Begitulah sebaliknya. Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan, ada satu kumpulan manusia yang disebutkan oleh Nabi SAW sebagai utaqa'um minanah orang yang akan disenarai pendek namanya itu dihapuskan daripada nama dalam neraka dan orang itu tempat mereka mereka itu semua nama-nama itu senarainya akan diliskan ketika berada dalam bulan Ramadan makna apa tuan-tuan berlalu dah kalau kita benar-benar telah hidupkan malam-malam bulan Ramadan dengan amal soleh InsyaAllah dan mudah-mudahan Nama kita dalam neraka Dah dipadamkan oleh Allah Ta'ala Seolah-olah kita adalah Ahli syurga yang berjalan di atas muka bumi Nama dalam neraka tak adalah Bila tu tuan-tuan Dalam bulan Ramadan Yang akan berakhir sejam lagi Sejam lebih lagi Tuan-tuan, bayangkan Kalau kita dapat kedudukan itu kita ni macam ahli syurga yang ada di atas dunia. Duduk warung kita ahli syurga, pergi ke sana kita ahli syurga, kita ahli syurga. Nama dalam mereka dipadamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang disebut sebagai utaqo minan nar, orang yang dilepaskan belenggunya daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, hari itu akan berlalu dan kita tak tahu akan menjumpai Ramadan akan datang ataupun tidak. Maka oleh itu tuan-tuan Sekarang ini dan esok kita teruskan berdoa Agar segala amal yang kita lakukan dalam bulan Ramadan Semuanya diterima Allah subhanahu wa ta'ala Itu yang kita nak Kita dah buat macam-macam dah Tetapi doa kepada Allah segar Semua amalan itu akan diterima Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan saya tak nak ambil masa yang panjang Kepada tuan-tuan pada petang ini Tuan-tuan mungkin Nak siap-siap untuk main mercun dan beriam Tuan-tuan saya tak nak ambil waktu yang panjang tuan-tuan. Saya nak sebut kepada tuan-tuan beberapa adab penting sahaja. Pada menyambut hari raya pada esok hari. Adab. Ini adab tuan-tuan. Adab penting. Antara adab yang besar yang tuan-tuan kena buat ataupun kena jaga. Bukan buat, kena jaga. Adab penting dalam Aidilfitri. Tuan-tuan, iaitu adab terhadap makanan adab terhadap makanan yang pertama terhadap makanan ni tuan-tuan pertama sekali elakkan semampunya pembaziran walaupun nampak kecil tuan-tuan tetapi kena ingat semua makanan itu adalah anugerah Allah walaupun sebutir beras para ulama dan para salihin tuan-tuan kalau mereka makan terjatuh butiran beras daripada pinggannya, mereka akan ambil butiran tadi, masukkan balik ke dalam pinggan untuk dimakan. Ini adalah adab terhadap nikmat dan anugerah Allah daripada makanan. Yaitu apa? Membesarkan semua nikmat Allah. Tuan-tuan, kalau kita pagi hari raya, orang munjung ketupat, lodeh, ayam, apa semua banyak tuan-tuan. Jangan sekali-kali kita sabakul sampahkan kalau tak habis. Kalau rasa tak habis tak makan tuan-tuan yang belum dimakan kunjung pula ke rumah orang lain. Kalau tidak simpan ke dalam peti besok buat masak lontong goreng. Kalau tuan-tuan rasa tak makan hantar ke rumah saya biar saya tolong makan. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala jangan elakkan semampu mungkin pembaziran. Satu, yang kedua tuan-tuan ajarkan anak kita, ingatkan anak kita, ingatkan isteri kita. Kalau datang ke rumah orang ketika mana Aidul Fitri, orang jamu makan kepada kita, tolong sekali-kali jangan mencela makanan. Jangan kata tak sedap. Jangan kata kurang garam, jangan kata kurang manis, jangan cela makanan itu. Kalau sedap, makan. Kalau tak sedap, tinggalkan. Makan benda lain. Tuan-tuan, adab terhadap makanan ini walaupun dilihat kecil pada kita tetapi di sisi Allah adalah besar. Nabi SAW telah ajarkan kepada kita adab yang mulia ini. Tuan-tuan kalau baca dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Di sana terdapat satu hadis. Kisah yang mulia. Nabi mengunjungi seorang sahabiah perempuan. Di dalam rumahnya dengan seorang sahabat yang lain. Kalau tak silap saya nama perempuan itu Ummu Aiman. Kalau tak silap saya. Nabi pergi ke rumahnya. Bila mana Nabi bertamu di dalam rumah tersebut Sahabat ni tengok Allahu Akbar Rasulullah yang datang Seorang manusia yang mulia Bahkan tetamu yang paling baik Masuk ke dalam rumah Tuan-tuan Hati tuan rumah tuan-tuan Nak sediakan apa yang paling baik untuk tetamunya Dia pergi masuk ke dapur Tengok makanan-makanan yang ada tuan-tuan tidak ada makanan-makanan yang baik yang sedap untuk disediakan kepada Nabi. Cuma yang dilihat ada apa? Ada cuka sahaja. Cuka. Tuan-tuan, cuka bukan Coca-Cola. Cuka. Hanya cuka yang ada. Dan kalau tak sisa ingat saya, hanya ada roti-roti roti yang telah kering dan keras. Tuan-tuan, perempuan ini merasa malu apa yang nak dibawa keluar daripada dapur. Yang ada hanya roti yang keras dan cuka. Takkan nak hidangkan kepada Nabi manusia yang termulia dan teragung ini cuka. Tetapi geledah-geledah tak ada benda lagi dah nak keluarkan. Akhirnya tuan-tuan dengan perasaan yang sangat malu. Dia bawa keluar cuka itu hidangkan di depan Nabi SAW dalam keadaan yang sangat malu. Tuan-tuan, Nabi SAW nak ajarkan kepada kita semua umat bila mana Nabi SAW duduk menghadapi hidangan tersebut Dan Nabi melihat yang dihidangkannya adalah cuka Apa kata Nabi SAW Tuan-tuan boleh jumpa hadis ini dalam Syama'il Muhammadiyah Nabi SAW kata kepada tuan rumah tadi Ni'mal idamu al-khal Sebaik-baik hidangan itu adalah cuka Tuan-tuan boleh buat macam tu Orang kita datang rumah orang, orang sediakan air kosong. Tunggu duduk lama ingatkan keluarkan air gas. Tak keluar-keluar air gas. Tonton keluar je rumah tu, anak kita sebut dah kita mak, dia bagi air kosong je. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dihidangkan cuka, Nabi kata, tuan, -tuan bu bukan hanya Nabi diam tetapi Nabi puji pula. Nabi kata, alangkah sebaik-baik hidangan itu adalah cuka. Mengambil hati wanita tadi Maknanya apa tuan-tuan? Tuan rumah hidangkan makanan, jangan sekali-kali rasakan dia rasa sakit dengan perkataan kita terhadap makanan yang disediakan. Sedap ke, tak sedap ke, suka ke, tak suka ke? Tuan-tuan, kalau suka makan puji. Kalau tak suka, diam makan makanan yang lain. Faham tuan -tuan? Jangan cela makanan kerana makanan itu adalah rezeki daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bila ada serpihan-serpihan makanan yang jatuh, Nabi akan ambil dekat safrah, safrah. Nama bahasa Arab pun sufrah tuan-tuan. Orang Melayu pun sebut sapra. Bahasa Arabnya sufrah. Betul tuan-tuan, orang Melayu kita betul. Baguslah. Sufrah. Bila jatuh sesuatu di atas itu tuan-tuan, Nabi ambil hadis menyatakan Nabi akan membesarkan segala nikmat wa indaqat walaupun nikmat itu kecil. Jadi tuan-tuan, saya peringatkan kepada tuan-tuan semua, Hari Raya Idul Fitri, Idul Fitri ini pesta makanan kita katakan tuan-tuan, jangan melakukan pembaziran satu, yang keduanya jangan mencela makanan. Jangan mencela makanan. Tuan-tuan jangan ikut perangai bangsa Arab yang terdahulu Mereka ni tuan-tuan kalau makan dalam dulang Nasi mandi ke, nasi kapsah ke tuan-tuan Daging unta Tuan-tuan dia ambil genggam, makan, terabur tepi Dia biarkan saja Tempah makanan banyak-banyak Cuit sikit, sana sikit-sikit Tinggalkan, buang dalam tong sampah Hari ini negara-negara Arab diuji oleh Allah Tak ada makanan Pelarian-pelarian kena makan roti-roti roti kering Beras terpaksa mereka simpan dengan baik. Dahulunya mereka membazirkan makanan. Terlalu mewah. Sehingga kan makanan dibazirkan. Jadi tuan-tuan kita tak nak kita diuji seperti itu. Maka kalau ada makanan tuan-tuan. Jaga dengan baik besarkan nikmat Allah itu dan syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat walaupun dengan sebutir beras kita pandang itu dengan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan beras itu nak sampai kepada kita berapa kerja kena buat daripada tanah itu kena dia bajak baling pula biji-biji apa benih-benih padi tunggu dia tumbuh kemudian Sehat daripada dimakan ulat, burung tak makan, ambil Kemudian dibanting pula beras itu kemudian diasingkan daripada kulitnya sampai kepada kita berapa banyak tenaga kerja manusia sampai beras itu kepada kita maka takzimkanlah agungkanlah dan rasakanlah nilaian makanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala saya rasa itulah nasihat yang besar-besar untuk kita ingatkan di dalam bulan Ramadhan ini Bulan Hari Raya yang akan menjelang esok tuan-tuan Dan tuan-tuan, akhir sekali tuan-tuan Ambillah kesempatan Hari Raya untuk kita benar-benar Melapangkan dada kita daripada apa sahaja perasaan benci Dan hasad daripada semua manusia Semua manusia Walaupun berbeza ideologi Walaupun berbeza pandangan tuan-tuan ketepikan semua itu maafkan berbeza akan tetap berbeza terus berbeza tetapi tuan-tuan waktu itu kosongkan dada kita daripada sebarang penyakit-penyakit hati daripada hasad dan dengki kepada semua manusia semua manusia kerana satu sifat orang yang masuk ke dalam syurga tuan-tuan boleh jumpa dalam surah asy-syu'ara Allah rakamkan orang yang masuk ke dalam syurga illa man atalla habi qalbin salim. Mereka semua itu merasa sengsara di hari kiamat Melainkan orang yang kembali kepada Allah Dalam keadaan hatinya itu sejahtera Tuan -tuan, Kita bukan hanya nakkan negara sejahtera Tetapi kita nakkan juga hati yang sejahtera Hati yang sejahtera itu ditafsirkan oleh ulama-ulama tafsir Iaitu hati yang tidak ada syirik di dalamnya Yang keduanya tidak ada kebencian Sesama muslim di dalam hatinya boleh tuan-tuan insyaAllah Mula esok tuan-tuan Raya-raya Kita bermaaf-maafan Kita minta maaf Kita melakukan Silaturahim dihubungkan kembali Berlapang dada Hilangkan segala hasad dengki Hiduplah di atas dunia Sebagai calon ahli syurga Allah Subhanahu wa ta'ala Cukup sekadar itu tuan-tuan Saya mohon maaf kepada tuan-tuan semua Daripada segala kesalahan saya Tutur kata yang tidak baik Diminta segala halal Segala apa yang telah mungkin kita termakan sepanjang kita berkenalan tuan-tuan aku lu qauli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami bermohon apa yang berbaki daripada bulan Ramadan ini, Ya Allah. Agar engkau menjadikan kami semua dilepaskan daripada api neraka-Mu, Ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan ahli syurga-Mu, Ya Allah. Tiada tempat untuk kami meminta melainkan hanya kepada-Mu, Ya Allah. Engkaulah yang berkuasa menukarkan segala kejahatan dan keburukan kami kepada kebaikan. Ya Allah, jadikanlah hati kami hati yang cinta kepada akhiratmu Ya Allah, hati yang cinta kepada akhiratmu Ya Allah, hati yang sentiasa bergantung dan berharap untuk masuk ke dalam syurgamu Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami bermohon apa yang berbaki daripada bulan Ramadan ini Ya Allah, ampunkanlah kami Ya Allah, keluarkanlah kami daripada bulan ini dalam keadaan dosa kami diampunkan olehMu Ya Allah. Wahai Tuhan yang besar pengampunannya, Wahai Tuhan yang maha menguruniakan, Wahai Tuhan yang maha pengasih terhadap adab kami ya Allah kami bermohon kepadamu ya Allah agar diampunkan segala dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami ampunilah dosa isteri dan anak-anak kami ampunilah dosa jiran dan saudara mara kami ya Allah ya Tuhan kami ampunilah segala dosa dosa guru-guru kami ampunilah dosa anak-anak murid kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami bermohon kepadamu ya Allah hidupkanlah kami di atas dunia ini sebagai hidup orang-orang yang beriman sebagai hidup orang-orang yang bertakwa yang engkau meredai kehidupan mereka ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kematian kami adalah kematian usnul khatimah yang engkau meredai kematian kami jadikanlah setiap rezeki yang engkau kurniakan kepada kami adalah rezeki yang halal dan berkah ya Allah rezeki yang membawa kami untuk mensyukuri kepadamu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang soleh jadikanlah anak perempuan kami anak yang salihah yang menjadi penyejuk mata kepada kami ya Allah di dunia dan menjadi benteng kepada kami daripada api neraka di akhirat ya Allah ya Allah ya Tuhan kami satukanlah saf-saf umat Islam ya Allah kukuhkanlah jati diri mereka ya Allah tautkanlah dan kuatkanlah akidah mereka ya Allah satukanlah mereka di atas kefahaman Islam ya Allah satukanlah mereka di atas akidah Islam ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami Jadikanlah negara kami adalah negara yang dipelihara Daripada segala perancangan-perancangan yang jahat Ya Allah Jadikanlah negara kami negara yang aman Ya Allah Negara yang makmur Negara yang diberkati Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami Kami bermohon kepadamu Ya Allah Agar dijadikan belenggu kami ini Dilepaskan daripada api neraka mu Ya Allah Ampunkanlah segala dosa kami Ya Allah Jadikanlah kami di kalangan ahli syurga mu Ya Allah Rabbana zalamna anfusana Wa in lam tarfir واغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه

تقبل الله منا ومنكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والأصل إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته